Betul ke ustaz beri sedikit ayat? Betul ke bolehkah ustaz beri sedikit ayat untuk menghalang sihir? Nabi ajar kita baca 3 kul. Lepas tu tiup di tapak tangan dan sapu seluruh tubuh. Nampak? Untuk mengelakkan daripada sihir. Tiup di tapak tangan ni. 3 kul tiup. Lepas tu sapu lah. Pak mana hok sapa, sapu habis. Celah-celah kakang. Faham tak? Jaga daripada sihir. Pasal sihir dia tak macam orang. Dia mari dengan angin. Orang kita ikut depan, kita boleh lawan lagi. Kalau dua menolak, kita boleh rebah dia lagi. Tapi kalau malang kita tidur, balik awal main sihir gitu. Kul huwallahu ahad lah. Sapa habis, jangan tiga kul. Boleh kira bodoh. Mana pun habis Lepas tu kul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq, sapa habis Habis tu fu tiup di tapak tangan.